Hello everyone, selamat datang di Moro Innovative video loy. Mana kita di perengkot singkot bari ulsu, mana aja jam bawa dam. So itu ya korupor aja bawa ulsu. Oh, baki mahal tapi super rugi sih. Mana itu yang bela hari terasa? Ah, ubah jatra. Eh, boleh thank you. Baki kita kemana gitu? Hadon mau deh. So guys, finally Nolgari balu. Hari test itu mau kelihatan tuh. Mana aja bodoh bodoh. So finally ahi balu Nolgari station. Ada baki mau ukur itu apa sih? So kita kapan lagi? Nah, kayak jam dah. Murkana kita loy banget. So guys, kita main nisa nato rugi itu, nanti ayo mulai. So lama rugu, so train mau agak sih. So kita tuh saya. So guys, kan ini lokal untuk. Hah? Berapa jam nih? Pon lo jam. Pon lo jam. Saya ribu. Saya ribu mana mak? Saya ribu. Jauh hal ke? Nanti kita harus coba lihat baru. Hah? Kita kau dah? Mungkin apa? Kita kami jauh train kan ayo balak. So kita train dulu tuh, mesti kita harus dekat itu. So finally train dulu, train dulu kami. Lemon pick aja. Ada main aja. Boleh main. Konsi tiang ni pasta. Mangsa kita tiang ni. Garis yang pasta. Kami tak kata kita yang ke hai dah malay kori kori jaya su. Tuh kita kali rati bayi jaya pam. Good morning guys. Kami Lamlu Station of Toiji Station Sultan Gons. Apa yang kau jam? Berapa hari? Sultan, kau ni kongga kat sini tu. Kau ni kasa duit. Aduh, mana kongga? Rumah kuat jam. Tuh itu esok Sultan kau station. Kami ni station apa? Hitar rumah tak saya tu. Rumah bos tu kita bag, sek, kita kawal lagi. Ebi lagi dekci, sop pujar hamogri. Mana zila ke sop payro tu. Kalau kau ni nama jari kita rumah tak dulu. Mana lo yang dekci dekci tu kita ingat mana? Kita dari kongga tu jam. Mana kongga tu kasa apa ni tu ni? Ntar baru baru beli kuat jam. Mana darah sih jangan kuat jam. तो आपने लोग देखा मैं रास्ता सब एक सब दुकानें दुकान सब दुकानें दुकान ऐसे तो बहुत सारे मने सब ड्रेस आके सब मने आके ड्रेस और ये इतना हमार तो गैस बोलो मैं जाए सु मने तारे का ने वीडियो बने सु आरो इतने वीडियो ना मने सारी बस्तान वीडियो है वो तारे का ने मोड ब्लॉक से सब अपना लगाए अब Kamu lawan kayu dulu kerana Norman borong borong aku. Okay, sabo aku dah hidupkan sebelah. So Amar, so guys, saya aku. Kami hanya di Kongga, katur gate palu, kan gate. Kami dah kume jauh, kume jai. Dekat sini kita. Tahu. Hey. So guys, susu masuk lalu. Eh, dah berapa? Matuk pun susu tu kan? Pun susu kita palu besar. Aku nak jalo. Aku nak ada matuk dengan aku. Jadi saya orang aku. Kongga kat tu, mana hati asli lalu di bawah. Kali lah, ini baru. Kali lah, kongga tu dikit tau. Esok guys, kongga tu. Semua manusia tak ada sih. Eh kan dolang untuk kongga mana sih? Tu, eh kongga tu bilang kalu di. Manusia zaman papa sih, semua papa beli pelak kata jai. Tu, huni islu, tekan islu, ke boyo islu, gasa bi boleh ke jauh. Kongga tu, mana tamu tu sandar? Mana semua papa zaman papa pusing semua kata gal. Kata kisina Rishan? Kisi udah. Hah? So guys, you don't really know. Alay, wag ka mo sa gado yun, eh. Kaya, gado na yun. Kaya, so pati yung kakati mo dito. Tak sojilu. Mungkin kita sudah kuri ya, So guys, itu video akhirnya sih. Update kita lagi.